perisai pedang bergerak. Alamak, hentikanlah. Wah, Koinobori rupanya tak lama lagi dah hari kanak-kanak. Oi, Kak Gijio. Tuan Kemumaki. Mari kita pergi jalan-jalan. Yeha. Gelombang yang menghempas, angin yang bertiup. Gelombang yang menghempas. Wah, bagusnya. Nampak cantiklah. Kalau kamu semua nak tahu, perisai ini dah 10 tahun lamanya Atuk Kenichi yang bagi masa Kenichi dilahirkan dulu. Wah, hebat betul lah perisai itu kan. Kalau pakai itu pasti nampak hebat tau. Baiklah, masih ada lagi benda lain. Semua kena tolong Mama, ya? Ya! Cantiklah! Akan dicium! Tunggu! Oi, apa yang awak buat ni, ha? Macam kan? Oi, sudahlah tu. Awak ni buat malu je. Saya rasa macam syogun lah pula tu. Awak janganlah mengarut lah. Bau kucing lah perasaannya kot. Tuan, saya dah tahu. Tadi saya ikatnya dengan tali sebab tu tak boleh buka. Apalah awak? Tadi tak nak cakap. Tunggu, Tuan. Tolong, tolong, tolong. Awak menyusahkan je lah. Susahlah macam ni. Mama, dah habis ke? Mereka datang. Jangan tinggal saya. Duduk diam saja. Tot. Nenek. Habislah saya. Dah siap. Bagus juga ada benda ni. Lagipun ia nampak cantik kan? Apa kata kita semua ambil gambar kat sini? Nak tak? Bagus juga ada awak tu. Tunggu ya, saya pergi ambil kamera. Alamak. Sekejap. Habislah saya. Shinzo, Shishimaru, ke kiri sikit. Harap-harap janganlah mereka perasan. Apa yang tuan cakap tu? Kalau tak silap saya, dia suruh saya bersabar sebab sekejap lagi dia nak tolong saya. Baiklah, sedia semua. Hey, Kage, bangun. Kage Chiyo. Kage Chiyo. Tuan Kemumaki. Ada bunyi pelik lah. Mungkin bunyi pencuri itu. Menakutkan lah. Biar saya yang pergi tengok. Nenek. Guna teknik ninja koga. Nawanuke. Mana boleh nak sedang-sedang bukakannya. Cubalah dulu. Saya tengah cubalah ni. Saya dah penatlah. Cubalah sekali lagi. Saya rasa tak boleh lah tuan. Bahagian tengkoknya pun tak boleh nak tangan rasa nak tercabut. Baiklah, dah tak ada cara lain lagi. Tuan, janganlah potong saya. Awak jangan bisinglah. Nanti mereka terdengar pula. Baiklah. Kenichi, kamu tak apa-apa? Bagus, tak ada apa-apa yang berlaku. Habis tu tadi bunyi apa, ya? Apalah, entah-entah Papa ni mengigau kot. Betul tu. Lagipun pintu rumah kita tertutup rapat. Takkan ada penjuri nak masuk pula. Papa, kalau Papa masih risau juga, biar saya berjaga kat sini sepanjang malam, nak tak?
Oh, baguslah kalau macam tu. Kamu memang baik. Terima kasih banyak-banyak, Hattori. Papa ni memang penakut lah. Ianya dah jadi makin teruk. Kaki Cio, nanti saya akan selamatkan awak. Tunggu ya. Ya, murid-murid. Sekarang ni setiap 5 hari bulan, kita akan meraikan kanak-kanak dengan harapan semoga kanak-kanak dapat hidup aman dan sehat. Cio, sekarang ni pasti dia tengah lapar. Kalau 3 hari bulan Mac kita menghias Puteri Hina, bulan Mei ni pula kita akan menghias apa, ya? Kemumaki? Kemumaki? Hei, kemumaki! Ya, hias Kagecio. Ha? Apa? Kenapa nak hias Kagecio pula? Macam mana nak selamatkan Kagecio ni? Tunggu dulu, Yumiko! Ada apa? Esok kan hari kanak-kanak, jadi saya rasa nak buat jamu sikit lah kat rumah saya. Wah, seronoknya kalau macam tu. Maaf, Kenichi. Boleh tak kalau awak ajak saya sekali? Saya rasa sebenarnya... Saya cukup minat dengan hiasan perisai kat rumah awak tu. Memang cantik sangat, Kenichi. Tak ada sangat lah. Rasanya lebih ramai, lebih bagus. Betul juga tu. Awak datanglah rumah saya. Terima kasih, Kenichi. Saya memang seronok sangat ada kawan yang baik macam awak. Kak G, tunggu ya. Esok saya pasti akan selamatkan awak. Seketika kemudian. Seronoknya hari ini kita berkumpul bersama. Tak boleh, Sisi Maru. Dia ajak tamaku pula. Alamak, perut saya dah lapar sangat dah ni. Macam ada yang tak kena je. Lapanya. Itu Kaki Cio. Apa pula yang Kemumaki nak lakukan kali ini, ya? Saya kena hati-hati ni. Kenapa Cikua ada lubang di tengahnya? Kenapa rasanya sedap sangat? Cubalah jamah. Maaf, Kenichi. Saya nak pergi ke tandas sekejap. Kemana tu? Hei, Kage, saya nak bagi makanan ni. Baguslah. Teknik ninja cemaki nage. Alamak, tak berjaya. Nenek, nampaknya teknik dia tak berjaya. Ni. Habis. Baiklah, kali ini biar saya tunjukkan sikit silap mata. Sini ada gambar Kage Chiyo, kan? Baiklah, sekarang tengok betul-betul. Ada buka. Nenek. Wah, hebatnya. Tiba-tiba dia betul lah. Sebenarnya mudah je silap mata macam ni. Sedapnya bau makanan. Kaget. Saya dah kurus. Kemumaki, hebatkan silap mata saya tadi. Betul tak? Maaf ya, Hattori Gazo. Kenapa? Hattori, tukar. Sebenarnya silap mata yang hebat tadi tu cuma boleh jadi sekali je. Betul tak, kawan-kawan? Cikgu membuat silap mata. Cara untuk buat girocin, ya. Baiklah, di kelas akan datang saya akan kejutkan semua anak murid saya. Ya, akhirnya siap pun. Bagus juga hasil kerja saya. Yalah, baiklah. Sekarang kita mulakan ujian pertama. Bukanlah. Kena bacakan mentranya. Aburada, aburada. Ya. Yeah.
Mak. Sekali lagi. Peliknya kenapa macam ni, ya? Saya dah ikut semua yang ada dalam buku tu. Baiklah, kena tumpukan perhatian. Aburada, aburada. Ya! Ya, ya, saya berjaya. Hebat ya selamat cikgu. Oh, kamu maki rupanya. Hebat tak? Ya, hebat. Baguslah kamu datang ke sini. Sebenarnya memang cikgu nak cuba manusia lepas ni. Dek, saya pergi dulu. Tunggu. Tolonglah kamu maki jadikan bahan ujian silap mata cikgu untuk kali ini aja. Saya ada kerja sebenarnya ni. Sekejap ajalah. Tapi daripada saya, iyalah, dia ni lagi bagus. Memang sesuai kalau jadi bahan ujian. Siapa? Betul ke cikgu panggil saya untuk tolong buat kajian? Ya, kalau awak boleh tolong dia buat kajian, ujian lepas ni cikgu akan bagi 100 markah. 100 markah? Betul ke? Kalau macam tu sekarang juga saya pergi. Yahoo! Teknik ninja menipu berjaya. Cikgu! Okey ni, cik rupanya. Saya datang sini sebab nak tolong cikgu. Kamu buat macam ni, tengok. Masukkan kepala kamu dalam lubang ni. Ya, lepas tu saya tarik je tali ni kan? Bukan tali itu. Cikgu yang akan tarik kamu masuk dalam lubang ni. Saya ke? Jangan bimbang. Percayalah pada cikgu. Tadi cikgu dah berjaya sekali. Kamu tak perlu takut. Wah, betul ke? Kalau betul-betul jadi tak apalah kan? Saya memang sokonglah benda yang macam ni. Ya, saya pun sokong. Menarik juga kalau macam tu. Cikgu nak buat silap mata dengan Kenichi, ya? Kena pergi tengok tu. Memang kena tengok. Ya, ya. Awak semua kenalah tolong saya. Itu kan silap mata. Jadi saya rasa cikgu pasti akan berjaya nanti. Betul tu. Awak kena yakin 100% pada cikgu. Nak berjaya macam mana? Macam ni, Kenichi. Awak kena tumpukan perhatian dan yakin pada kebolehan cikgu. Apa? Kalau kepala saya dah tercabut, awak boleh ganti yang baru ke? Benda macam ni takkan sampai tercabut kepala lah, Kenichi. Teruklah. Betul ke Hattori tak nak tolong saya ni? Kenichi, buat betul-betul. Kalau nak tahu, cikgu dah mengkajinya lebih setahun untuk silap mata ni. Sekarang cikgu akan tunjukkan pada kamu semua ujian yang pertama. Baiklah, kali ini Kenichi akan bantu, ya. Masukkan kepala. Tunggu dulu. Kenichi, apa yang awak buat tu? Betul tu. Cepatlah tunjukkan silap mata. Awak kan dah pelatih. Awak pasti boleh buat. Kita akan saksikan sama ada kepala dia tercabut ataupun tak. Ninin, teknik ninja Taoshi. Biar betul benda ni. Kalau macam tu, caranya memang bahaya. Kenichi mungkin dalam bahaya. Ni. Teknik ninja Hachikusari. Kenichi, silap mata akan mula sekejap lagi lah. Kenichi, awak tak berani ke? Takkan awak nak diketawakan pula? Seketika kemudian. Baiklah, sedia ya. Kita akan mulakannya. Cikgu, buat betul-betul ya. Abu dara, abu dara. Kenichi, kamu tak apa-apa ke? Ini semua cuma mimpi aja. Cakaplah, ini semua cuma mimpi. Awak ni, Kenichi. Awak tak apa-apa ke, Dego Zaru? Awak ada kat mana, Hattori? Saya ada kat sini lah. Kenapa dengan awak ni? Tak nampak saya ke? Betul lah. Nasib baiklah. Kenichi, awak tengah bermimpi agaknya. Tutuplah mata awak sekarang. Hattori, awak tak boleh buat apa-apa ke? Saya risau betul lah bila fikirkan tentang silap mata yang cikgu buat. Awak tak payahlah nak bimbang sangat. Kenichi, saya ada satu idea untuk awak. Betul ke?
Nenek. Awak nak buat apa pula dengan benda ni? Awak tengok je lah. Lilitkan benda ni pada leher awak. Kalau silap mata gagal sekalipun, awak tak perlu nak risau apa-apa pun, Kenichi. Tapi nampak buruk lah. Ya ke? Kalau macam tu. Ni. Kalau macam ni kan lebih cantik. Sekarang tibalah masanya cikgu akan mempamerkan silap mata. Dipersilakan bersama pembantunya Mitsuba Kenichi. Eh, cikgu, mana kerocin tu? Cikgu dah cuba banyak kali benda tu, tapi nampak macam ada masalah. Jadi cikgu tak jadi nak gunakannya. Lagipun cikgu takut ianya akan bahayakan kamu pula nanti. Saya dah bersedia lah. Sebagai gantinya, macam mana? Hah? Baiklah, cikgu. Baiklah, cikgu akan pamerkan teknik memukau orang yang cikgu belajar dari Hattori beberapa hari yang lalu. Alamak, tak pernah pula saya ajar cikgu silap mata. Ninja manja. Budak yang baik akan senang melakukannya. Baiklah, Kenichi. Toa! Hah? Sekarang angkat tangan kanan. Angkat tangan kiri pula. Kemudian kedua tangan letak di lantai dan berdiri terbalik. Cikgu, saya mana boleh nak berdiri terbalik macam tu? Buat ajalah. Kalau kamu buat betul-betul, mesti boleh punya. Takkanlah. Maaflah yang ni gagal. Baiklah, kali ini cikgu nak jadikan Kenichi dari yang tak pandai matematik menjadi seorang yang sangat genius. Tak boleh. Kamu janganlah bimbang. Cikgu akan buat soalan yang senang-senang aja untuk kamu. Bolehlah. Boleh kan, Kenichi? Kamu kena fikirkan cikgu. Sekarang ni kamu buat aja apa yang cikgu suruh buat. Ah, betul ke cikgu? Silap mata ni kena banyak latihan. Baiklah, Kenichi. Kalau kamu tahu soalan yang saya bagi ni, gerakkan kepala kamu ke depan dan ke belakang. Tapi kalau kamu tak tahu, tolong gerakkan kepala kamu ke kiri dan ke kanan. Saya harap kamu dah faham, ya? Kepala saya boleh gerak ke pakai ini? Sekarang macam mana? Kamu dah bersedia ke? Alamak, macam mana saya nak gerakkan kepala saya ni? Kenichi, kamu ni sengaja nak malukan cikgu ke? Ha? Cikgu tak sangka kamu sanggup buat macam ni. Kamu ni memang teruk lah. Saya dah agak dah. Memang jadi macam ni akhirnya. Kesian mereka berdua. Habis kecoh jadinya. Macam itulah bila cikgu sibuk nak buat silap mata kat sekolah.